Tenang, bertenang, bertenang. Kalau berani bangunlah. Arau, bangun. Semua bertenang. Saya minta. Sebab saya tak boleh bangun. Kalau berani bangun. Sebab saya tak boleh bangun. Bertenang, bertenang. Sekarang saya bangun. Sekarang saya bangun. Sekarang saya bangun. Orang sakit ya, duduk. Kita berani. Duduk, duduk. Sebab Perdana Menteri yang ada pada hari ini berani. Tak macam Perdana Menteri yang ke-8 dulu. Tak berani. Kalau berani, tak ada kata. Kita berani nak buat ini berani. Ini kita berdasarkan. Ululangan. 37, 1. Ululangan. Dulu tak berani. Ini jadi masalah. Dulu tak berani. Baik, baik. Saya pendang duduk. Zoo negara kan orang gila. Sebab tu, pendang, pendang. Dengar. Pendang. Orang bawa balik hospital ni masalah. Pendang. Sebab tu, pendang dengar ni. Arau, Arau, sorry. Ubat tak Arau, makan tu, ubat tak makan. Arau, Arau, minta tolong. Arau. Soal sakit, jangan main dalam dewan ni. Ya, Arau sila soalan, tarik balik. Soal sakit, jangan Arau, main dalam dewan sila ni. Sila tarik balik, sangka buruk. Soal sakit, itu jangan Arau, main dalam dewan ni. Yang tak boleh sepatutnya Arau jadi contoh. Arau, tarik sepatutnya balik. Arau jadi sila contoh. Tarik balik. Ini jadi masalah. Okay, sepatutnya okay, Arau okay. Jadi contoh. Duduk, tarik duduk. Balik, tarik balik Arau.